Hai korang, kat rumah korang mesti ada bawah sinki macam ni kan? Korang nak tahu tak, sebenarnya korang tak boleh letak barang frozen macam ayam ke, ikan ke, atau apa-apa jenis barang beku lah kat dalam sinki secara direct macam tu je. Sebab bila korang letak barang beku secara direct dalam sinki, sinki akan start berpeluh so that bawah sinki tu akan jadi lembap dan kemungkinan besar akan merebak ke bahagian kabinet yang lain. Lama-lama, kalau amalkan, bahagian kabinet yang kena lembapan tu boleh kembang tau. Paling tak best lagi, bila benda ni boleh mendatang ke kulit. Tak best kan? So, untuk mengelakkan perkara macam tu berlaku, korang letaklah barang frozen tu dalam besin ke, periuk ke. Oh. Tak adalah korang ada masalah sinki berpeluh.